Jadi tidak dibenarkan bagi seseorang untuk mengatakan saya belum masuk Islam, tapi boleh tak saya datang ni nak ikut solat Jumaat, nak dapat feeling solat Jumaat. Ha, boleh atau tidak? Ha, jadi di sini kita harus membahaskannya. Kalau dari permandangan saya. Ha, jadi saya tidak mengatakan ia adalah perkara yang uh, mempunyai ikatan putus oleh para ulama kita. Dalam permasalahan ini, saya lebih condong untuk memperincikan masalah tersebut. Jikalau dia bertanya, dia ingin menghadiri solat Jumaat nak lihat bagaimana solat jumaat dilaksanakan dia nak mendapatkan perasaan apa yang ada dalam solat jumaat itu selalunya saya akan mengatakan silakan nah, tapi berbeza ya ini bukan ruang untuk oh kalau gitu saat solat jumaat kita buka ruang siapa nak datang tengok sila boleh kalau tempat kita luas ha, silalah datang dan lihat tapi selalunya tempat kita masjid-masjid kita di Singapura ni terbatas masjid yang ada saja tidak mencukupi apa maka dengan itu ini bukan undangan untuk sesiapa datang lihat tidak kerana apa kerana maslahat tempat saja tidak memadai bagi kita. Tetapi kalau memang dia minat untuk mengetahui lebih lanjut kerana mempunyai keinginan untuk memeluki agama Islam dan sebagainya, maka boleh saja dia meminta izin daripada masjid dan sebagainya untuk diberikan laluan. Sekali lagi, ini adalah daripada sudut Sudut apa? Pendekatan okay. Dari sudut pendekatan Tetapi jikalau dia meminta Untuk menghadiri solat Jumaat Dengan mana dia bertanggapan Kalau saya hadiri solat Jumaat Saya dah ada pahala Walaupun belum masuk Islam Tak apa kerana hari Jumaat saya pergi masjid, hari Sabtu saya pergi sinagog, hari Ahad saya pergi church, hari Senin saya pergi kuil India, kuil Hindu, hari Selasa saya pergi kuil Cina, hari Rabu saya pergi kuil Singh, hari Khamis saya jadi humanis, contohlah. Semua saya dah pergi Ustaz, mesti masuk dalam salah satu ni, mesti masuk. Ha, ini tak pakai daripada kaca mata Islam tidak dibenarkan. Kalau dia nak lakukan perkara itu hak dia. Karena kita tak ada melarang. Ini hak masing-masing. Awak ada hak untuk ini adalah hak peribadi seseorang itu menentukan keagamaannya. Itu hak awak. Pemahaman awak. Apa yang awak nak buat terserah awak. Tetapi pada masa yang sama kita juga akan dipertanggungjawabkan di atas keputusan kita. Ha, itu sajalah. Free will comes with accountability. Ha, tak boleh kata saya nak ada hak untuk memilih. Untuk melakukan sesuatu tetapi tak nak hak untuk dipertanggungjawabkan. Eh mana boleh. Awak ada hak untuk buat sesuatu, dia datang dengan seiring dengan pertanggungjawapan. Itu saja, tak boleh dipisahkan. Nampak? Maka di sini, kalau dia bertanggapan bahawa kalau saya pergi solat jumaat saya akan dapat pahala di akhirat walaupun saya bukan seorang muslim maka ini tidak benar daripada kacamata Islam pun kita kata tak sah jadi faham ya kita ya? dari dari sudut pendekatan dan dari sudut hukum dari sudut hukum memang tak sah, memang ti, tidak tidak dikira pakai. Tidak diguna pakai. Tak boleh awak solat pun tak tak pakai. Nampak? Eh kenapa nak kena ada orang buat seperti itu? Saya akan berikan pemahaman kepada daripada apa yang saya saya mengetahui. Agama ini secara puratanya boleh dibagikan kepada tiga pembahagian yang pertama adalah eksklusivis agama ini bersifat saya saja yang benar dan awak salah bila saya kata benar dan salah dia berbeza dengan penghinaan jauh kalau saya benar saya boleh hina awak tak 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 bukan ha, bukan tu eh Ha, itu tak ada kena mengena dengan konsep penghinaan, perlekehan itu tidak ada. Haram untuk kita lakukan perbuatan itu. Itu hak masing-masing. Nampak kita tak boleh menghina. Walaupun pada, pada pandangan mata kita kita kata benda tu salah kita tak boleh hina dia. Nampak kita tak boleh hi-hina dia. Okey. Jadi contoh seseorang itu ada yang pertama dinamakan agama yang bersifat eksklusivis. Ya ini apa? Hanya saya agama saya yang saya anuti benar, agama seperti ini yang dianuti benar dan yang lain sah, salah. Okey, itu yang pertama. Jenis yang kedua dan jenis pertama ni selalunya kita lihat monotheistic religion pun banyak. Di Islam, Christianity dan Judaism ini banyak dalam dalam kumpulan ini. Pembahagian yang kedua adalah inclusivist. Inklusivisnya apa? Saya betul, tetapi ada kebenaran juga pada awak. Anu inklusivis. Dan ada pula pembagian ketiga adalah pluralis. Semua betul. Tentang apa? jadi contoh seperti Hinduism, Buddhism. Jadi kata semua jalan menuju kepada Tuhan. Konsep ketuhanan yang berbeza dan sebagainya itu kita tolak tepi dulu. Jadi itu yang dianuti oleh sebahagian dalam masyarakat kita. Maka oleh itu, kadangkala kita lihat, dia boleh saja minta air daripada orang yang baru balik daripada Gangga River. Kata saya nak minta sikit air Gangga River, nak berkat. Pada dia boleh. Lalu dia tengok kita, balik daripada Mekah. Dia kata, eh you got zam-zam, can I have some? Kita pelik, eh Tadi tu hari dekat office dia minta Gangga River. Hari ini dia minta Zamzam. -zam. Boleh ke ustaz? Ah ha, kerana menurut sebahagian daripada pemahaman yang ada di luar, dia boleh bercampur-campur. Tak ada masalah. Nampak? Pada dia sah. Tak ada masalah dan boleh diguna pakai mengikut pemahamannya. Tapi daripada sudut pemandangan seorang muslim kita tak ada konsep tu. jadi kenapa saya terangkan supaya kita faham, oh, kenapa dia buat itu. Jadi kadang-kadang bila dia mengikut pemahaman yang mana dia boleh menerima amalan daripada kumpulan-kumpulan yang lain, maka dia bila datang kepada Islam dia juga nak masuk sedikit daripada yang ini saya nak yang ini saya nak yang ini dia nak gabungkan dengan yang lain. Ha. Jadi bila kita tengok bila dia kata eh saya nak solat Jumaat awak kata oh dia nak masuk Islam sedangkan tak dia hanya nak Jumaat saja atau dia hanya nak yang ini saja dia nak yang itu saja kerana pada pemahaman dia boleh bergabung. Ah ha. dalam konsep seperti ini kita kata minta maaf tak boleh. Tak sah daripada sudut dari sudut pemandangan Islam pemahaman seperti ini dan amalan seperti ini tertolak itu kita jelaskan saja kalau dia nak buat dia nak apa itu hak dia masing-masing ha -masing. itu kerana sekali lagi saya mengatakan hak seseorang itu untuk memilih agamanya dan dia akan bertanggungjawab di akhirat berkenaan dengan pilihan dia. Sama dengan kita. Semua pilihan yang kita laksanakan, nak cakap, tak nak cakap, nak buat, tak nak buat, kita akan dipersoalkan di akhirat. Semua kita. Semua di antara kita. Okey? Nah, dengan demikian, jangan terkejut kalau kita kata, eh, dia nak minta solat Jumaat, Ustaz. Boleh ke? Oh, lepas tu kita kecam atau kita kata boleh. Atau kita rasa boleh. Tapi bila kita tengok dia buat, buat benda lain, kita kata, eh kenapa awak buat macam gini? Mana boleh? Kata nak masuk Islam. Dia kata tak, saya kata nak pergi solat Jumaat. Lepas tu awak marah, jadi dah tak faham. <guruh> berpunca daripada mana? Kerana kurang pemahaman kita tentang konsep-konsep ni. Jadi bila kita dah tahu konsep-konsep seperti ini, kita bertanya terlebih dahulu. Kenapa? Apa sebabnya? Apa pemahaman yang awak yang yang, yang awak teraskan kala awak meminta untuk ikut serta dalam solat Jumaat apa sebabnya sebenarnya dan ah jadi kita lebih terbuka dan lebih terpandu untuk memberikan pedoman. jelas ya? Okey. Yang kedua, bala. Jadi solat Jumaat tidak wajib hadir bagi anak-anak kerana mereka belum mukallaf. Ha, mukallaf ni kerana apa? Kena dua syarat. yang ni apa? Akil bala. Ha, ini dua kena kena penuhi. Jadi dengan itu, kanak-kanak Ustaz perlu tak dia solat Jumaat? Tak perlu. Oh, kalau begitu kita tinggalkan je lah dekat rumah. Saya anjurkan bawa sekali. Tengoklah Ha, kalau anak-anak tu dah mumayiz. Apa? Mumayiz ni apa pula? Macam-macam term Ustaz pakai. Ustaz sekejap mukallaf, sekejap mumayiz. Sekejap lagi tamis. Oh, roti pun jadi. apa macam Ustaz sebut ni? Macam-macam nama ni. Ha. Memayis ni apa? Seseorang yang boleh membedakan antara yang baik dan buruk. Oh jadi budak tu dah mesti boleh lah ustaz. Ha, sebenarnya kalau nak balik tempenis, nak naik bas ke, nak naik MRT ke, nak naik Grab ke, tak adalah. Tak sampai tahap tu. Masih budak lagi. Dia mana tahu? Apa? Dia mana tahu? Habis ustaz kata yang boleh membedakan antara yang baik dan buruk menurut tahap umurnya. Ha, jadi maksudnya apa? Kalau yang dalam umur ni, tahapnya apa? Kalau nampak longkang dia tahu dia takkan terjun Bila nampak api Dia takkan masukkan dalam mulut Kalau semua benda nampak Semua benda dia nak masuk dalam mulut Ini belum memayis Nampak? Semua benda dia nak pegang Ini belum memayis Ada kereta pun dia nak jalan Ini belum memayis Dia kisah, eh Longkang Kalau kita jatuh Sakit Dia tak dia tak pergi Ah ha, Ini dah start Dah tahu dah Oh dia dah memayis Nampak api tak nak pegang Nampak? Bila kita nampak ada kereta dia berhenti. Ah ha, ini dah mumayyiz. Dia dah boleh membedakan antara baik dan bu buruk. Ah, ha, ini mumayyiz mumayyiz. Rata-ratanya kita meletakkan umur pada tujuh tahun. Rata-ratalah ya. Rata-rata. Wallahu alam. Okey. Jadi bagaimana kalau bagi mumayyiz saya rasa elok untuk dibawa ke masjid. Mula kita bawa ke masjid. Ha, supaya apa? Supaya dia berjinak dengan masjid. Jangan nak tunggu 15 tahun dia balik baru baru dia nak suruh masuk ke ke masjid. Habis dia. Okey. Ha, minta maaf. Jadi yang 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 kedua dulu ni adalah apa? Ba balik. Ha. Jadi nak tunggu dia balik dalam Islam. Balik ni berapa tahun? Ada orang balik Ustaz 21 tahun. Allahu Akbar. Bukan. Balik ni kena jadi dewasa. Dewasa Ustaz 21 tahun. Nak tunggu dia balik. Allah 21 tahun. Kenapa 21 tahun? Baru boleh vote. Adakah itu patokan kita? Ustaz bukan 21 lah Ustaz. Habis bila? 18. Kenapa? Masuk NS. Ustaz, bukan bukan 18. 16 boleh kerja McDonald. Oh, tak tahu lah apa lagi. Apa lagi jumlah yang dia ada. Lepas tu dengan hujah masing-masing. Apa? -masing. <laughs> ha, kita, oh kenapa begini, kenapa begitu. Nanti dia ada hujah yang yang berbeza-beza. Jadi dalam Islam ni apa yang di, dipandukan oleh syariat. Maka di sini kita membedakan kematangan dengan balik. Ada orang dia kata, Ustaz, jadi Ustaz bila dah 21 dia dah matang. 18 tahun dia dah matang. 18 tahun dia dah matang. Saya kata, cuba awak tanya isteri-isteri. Kadang, kadang isteri beritahu, Ustaz, suami saya dah 40 tahun, Ustaz, masih belum matang lagi, Ustaz. Ah, ini keluhan seorang, orang isteri pula. Ada orang kata, Ustaz saya ni begini tapi tak matang-matang pasangan saya. Ha, ini pening kita. Jadi kita tak membahaskan tentang kematangan. Kita membahaskan tentang balir. Ia ini apa? Tubuh badannya mampu untuk mencapai kematangan. Kalau sebelum tu, kalau badan dia belum belum mampu untuk sampaikan untuk menyampaikan dia kepada kemat, kematangan. Ha, jadi ya, tak dinafikan ada orang balik siang. Ha, itu dia. Jadi sebab tu daripada kacamata Islam, seorang perempuan dia dianggap balik bila paling muda paling muda dalam mazhab syafi'i dikatakan sembilan tahun. Ini dalam mazhab syafi'i. Okay. Dan Dan kita lihat Itu umur Kalau tidak berteraskan umur Jadi sama ada Kalau dia 9 tahun tu yang paling muda lah Jumlah umur yang boleh ba balik. Ataupun kita mengatakan bahawasanya dia sudah didatangi hit. Ha, jadi kalau dah dia dah didatangi hit, maka dah dinamakan bahawa dia dah dah balik. Ataupun ada tanda-tanda kepada ten, kepada uh, balik. Apa? Ha, jadi badan dia berubah, dan segala macam aa, maka kita mengatakan sudah bah sudah balik bagi lelaki pun sama nampak ha, jadi bagi lelaki kalau dia sudah ada mimpi basah nampak bila dia sudah mimpi basah dia kata dah balik ataupun tubuh badan dia dah berubah Ha, jadi bentuk badan dia pun dah berubah, ada halkom dan apa sebagainya. Kita kata awak ni dah dah balik jelas ya tapi ada lelaki ada perempuan lambat kita tengok tubuh badan sama je ustaz mimpi basah tak ada head pun tak ada apa pun tak ada ha. maka kita kata apa patokan kita adalah sekarang umur jadi umur yang ke berapa umur yang ke-15 menurut kalender Islam dia sudah dianggap balik. Ha, jelas ya. Eh? Jadi menurut uh, pandangan ni kita mengatakan paling muda adalah baginya untuk dalam dalam mazhab Syafi'i paling muda sembilan tahun. Itu yang paling paling muda. Setelah itu kita juga mengatakan bahawa tanda bila dia dianggap telah haid bila bila balik, bila dia telah haid ataupun ada perubahan pada tubuh tubuh badan dia bagi lelaki tatkala dia mengalami mimpi basah dan apabila ada perubahan pada tubuh tubuh badan dia ha, itu dia Nak tahu dia ni dah haid ataupun tidak ada beberapa syarat. Yang pertama dia menepati ciri-ciri warna darah haid. Darah haid ni dia adalah apa? Warna kehitaman, kemerahan, baunya pun hangi. Dapat tak? Jadi kalau awak nampak fresh blood red, ah, ini ini bukan Nampak dia reddish blackish dan dia ada bau-bau yang yang hanya. Jadi jangan kelam kabut anak tiba-tiba keluar kita dah kelam kabut. Ustaz emergency bawa pergi hospital mengamuk rupanya oh head. Ha. Nampak ustaz dia masih kecil baru 10 tahun dan sebagainya ha, maka ini ada apa perkara yang sepatutnya kita mempersiapkan diri kita. Nampak tak? Okey. Yang kedua, mencapai umur yang memungkinkan haid. Empat tahun. Awak nampak seluar dah jangan terus dah. tak apa Ustaz. Ini bukan. Awak jadi tahu. Ha, bila umur yang memungkinkan haid itu ber, berlaku. Ha. Okay. Selalunya saya dah mengatakan bahawa apa? Sekurang-kurang umur selalunya adalah sembilan tahun. Bagi anak-anak tidak bermimpi atau tak datang head, maka umur balenya adalah 15 tahun. Okay. Tetapi pada dunia kita hari ini, jangan berpatokan kepada sembilan kerana kita lihat ada yang di bawah sembilan tahun juga sudah ada head. Dia dah datangi head. Kenapa? Beberapa faktor. Yang pertama, faktor keturunan. Apa? Jadi baka seseorang itu, keturunan seseorang itu ada yang berbeza sikit. Jadi orang yang berketurunan Arab, Eropah, mungkin berbeza dengan orang yang berketurunan Asia. Nampak? ini bukan masalah, oh jadi baguslah, tak bagus. Ini bukan masalah bagus, tak bagus. Ini hanya memberitahukan permasalahan ia berlaku seperti itu. Okey, itu yang yang pertama. Yang kedua, sebab faktor persekitaran dan tekanan hidup. Sebab kadang-kadang dia dah bercampur dengan orang-orang dewasa, dia dah kena ditekan, kena buat ni, kena buat tu, awak kena jaga ni, awak kena jaga tu. Jadi bila kena dia rasa take up more responsibility dan apa sebagainya, merasa tekan, maka tubuh badan dia respon dalam bentuk yang ber yang berbeza. Kita lihat saja ini ini bukan satu perkara yang oh baik buruk tak. Ada orang kata apalah ustaz mana boleh kalau balik ni kita nak kasih cepat-cepat kenapa kita tak tukar saja umur jangan kata ustaz. Ha ni bukan ini bukan suka-suka kita tukar. Ha, ustaz tengok ustaz 15 tahun ustaz kata dia, dia dewasa masih main catching lagi ustaz dekat dalam dekat dekat school field. Tapi sekarang dia tak main catching, dia main catching dalam dalam komputer. Ha, orang lain yang main catching, dia duduk aja tekan tombol. Ha. Ini ustaz kata balik ustaz. Ha. Sebab tu kita kata dia tak berpatukan kepada masyarakat kita saja Islam bersesuaian untuk setiap zaman, setiap tempat. Lihat saja kepada penghuni Singapura zaman dahulu. Datuk kita nikah umur berapa? Nenek kita nikah umur berapa? 20 tahun tak nikah dia kata dah tua awak ni tak nikah lagi. Tak ada orang nak. Eh, 20 tahun. Dia kata dah tua. Tak ada orang nak dia kata. Sekarang konsep berbeza. Jadi masa hadapan boleh berubah lagi. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Jadi kalau 15 tahun kita masih belum mampu, ya tak apa. Tapi bukan arti tidak boleh atau tidak mampu. Nampak? Lihat. Bagaimana Nabi SAW meletakkan pucuk kepimpinan kepada Usama. Untuk berhadapan dengan kaum Romawi. Umurnya berapa ketika itu? Ada kata 16, ada kata 18. Nampak? Tapi masih dalam pemandangan kita Kita akan mengatakan muda Ustaz Di bawah kepimpinannya Sahabat-sahabat yang kibar Khalid Ibn Walid Zubair, Talha Ini semua subhanallah kibar sahabah Tetapi di bawah Pengawasan Dan kebijaksanaan Usama Jadi dia tak berpatukan kepada apa? Oh, muda. Tak. Ha, kalau tak bersesuaian dengan zaman kita dan sebagainya, maka ada perincian-perincian uh, yang perlu di diamati. Tak salah. Ah, ha, okay. Jadi kadang-kadang kita lihat sebahagian tempat dia meletakkan tanggungjawab kepada budak-budak dah 10 tahun je dah kena buat tu, kena buat ni, kena buat macam-macam segala macam, maka dia membesar dengan lebih cepat. Setiap tempat berbeza. Kita lihat Jepun saja, budak kecil dah boleh naik train sendiri, dah boleh naik bas sendiri. Kita kalau lihat, kita yang gelam kabut. Saya lihat, saya yang gelam kabut. Nampak? Kita nampak budak kecil tepi road, kita yang dah yang, yang dah tidak dah tak tentu arah dah. Dia tahu tak, jangan-jangan sampai dia, dia jalan dengan kita sedangkan ada kanak-kanak di negeri lain dia terbiasa terlatih dia tahu apa nak buat. Jadi tak boleh samakan semua dengan hukum yang yang sama. Yang ketiga, faktor pemakanan. Faktor pemakanan. Nampak? Jadi dahulu pemakanan mereka berbeza dengan pemakanan yang kita ada pada hari ini. Atas tiga-tiga sebab ni faktor ini, maka kita lihat ia mempunyai andalan dalam mengubah umur balik seseorang itu. Kadang-kadang bawah 9 tahun dah balik. Ini Ustaz dalam mazhab syafi'i kata Ustaz. Ah, ya, betul. Tapi kita kena ambil faktor-faktor ini juga dalam. Untuk di dalam perkiraan kita. Jelas ya. Ha, ini kenapa saya sebutkan. Supaya kita tidak beku dalam satu pandangan saja. 9 atau 15. Lain tak nak saya tak nak dengar bila cek doktor doktor kata eh hey, awak dah, tak boleh ustaz belum 9 tahun. Ha 5 bulan lagi baru dia 9 baru dia 9, 9 tahun. Tak mungkin sekarang. Ah oh, dia kata bergaduh ni. <laughs> awak dalam Islam doktor kata dah hit tak awak salah. Islam betul. Ha nah, ini bukan masalah apa sains dengan Islam. Bertentangan dengan Islam tak. Islam memberi ruang ini. Kita yang kena faham dulu apa yang dimasukkan. Dia tak bertentangan. Jelas ya? Ah uh. Baik, insyaAllah kita sambung pada minggu hadapan. Semoga apa yang kita bahaskan pada hari ini beri kita manfaat. Semoga Allah merahmati kita mengampunkan dosa-dosa kita. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan kita di kalangan hamba-hambanya yang mendengar nasihat yang baik dan beramal dengannya. Aku luqab lihada wa astaghfirullahan azim liwalakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya iminuhum wal amwat subhanakallahumma wa bihamdika ashahadu an la ilaha illa anta astaghfirka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim al-asr innal insana lafi khusr illa ladina amanu wa amilu salihat wa tawasubil haq wa tawasubil sabr wa billahi taufiq هدايا مبيره والرضا والعنايه والسلامه والعافيه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته